Hello, Assalamualaikum. So, saya Wabi Abu. Hari ini kita nak buat method merge car to RC. So, aku nak merge warna ni kepada RC aku. Cara ni lebih konsisten, lebih senang jadi. Sekarang ni RC aku warna hijau. Rim acrylic warna biru. Cara dia sama macam merge car to car, tapi dia lain sikit. Korang kena pastikan korang spot location dekat bunker korang. Okay, so spot location bunker, dah ada RC, ada kereta yang korang nak mergekan ke RC. Simple je, method sama. Okay, standby untuk disconnect internet. Kita start. Tekan keypad kanan, disconnect internet. Connect balik. Tekan X. Load masuk story mode. Story mode. Ke option. Pergi setting. Control, free aim. Online. Masuk invite only session. Okay, spawn location dalam bunker. Nak ada spawn location dalam bunker, kena ada sleeping quarters ni, tempat tidur. Okay, keluar daripada bunker. Keluar daripada bunker. Pergi ke arena, guna teleport job. Tekan option. Map. Setakat map. Start job yang dekat dengan arena. Naik awan, join different targeting mode. Dapat first alert, join lagi orang yang sama. Tekan double PS button. Dapat alert, do you want to change your targeting mode? Tekan no. Okay. Lari masuk dalam arena. Workshop level. Masuk je arena. Buka handphone. Tengok dekat job list. Martin punya job. Okay, Martin punya job dekat job list. Ada, cantik. Sekarang, macam biasa, naik kereta yang kau nak mergekan. Tekan keypad kanan. Kau masih ada kat slot parking. Tak pergi ke workshop dia. Okay, tekan ammo. Beli ammo. Apa-apa je lah yang kau nak tukar barang, boleh. Tak ada masalah, apa barang saja. Betul jual. Okay, bila jual, dah ada black screen ni, join different targeting mode. Kau jual tu, dia tak hilang pun kereta kau. Dia just, dia part of a glitch je. Okay, first alert, join lagi sekali member yang sama tadi. Okay, second alert, no. Keluar daripada kereta. Pergi dekat RC. Okay, kat sini. Buka handphone. Martin. Start je dulu job ni. Dia tulis alert ni. Lepas tu tekan no. Tekan ok. Lepas tu, pergi dekat sini.
Nampak ada telah modified RC Benito tu, keypad kanan. Tak payah tekan keypad kanan, buka handphone, pergi kat job list, pergi kat Martin, start je job Martin ni. Tak payah nak spam apa-apa, start je job Martin. Okay, dah start ni. Quick je. Okay, dah quick. Pergi balik ke, masuk balik arena. Okay, masuk balik workshop level. Dum, settle. Nak jadi. Okay, nak save dia. Tekan keypad kanan. Tukarlah apa-apa barang yang korang nak tukar. Okay, settle. Dah save. Alright. Okay. Tu dia. There you go. We're done. Okay, settle. Good. Lebih konsisten banding yang sebelum ni. Sebab kita masih kena spawn location dalam bunker untuk merge RC. Kalau yang untuk tukar-tukar, kau boleh apa, spawn location dekat random je. Okay guys, terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye. Subscribe, like and comment. Bye bye.